anda adalah seorang kontak rapat, apa yang perlu anda lakukan? Nombor satu, paling penting, anda perlu kuarantinkan diri anda sama ada di rumah ataupun di bilik anda. Sekiranya anda dipanggil untuk menjalani ujian saringan, maka pergilah seorang diri. Jangan pergi dengan orang lain, ajak kawan-kawan ataupun ahli keluarga kerana ini anda akan membahayakan mereka. Selepas menjalani ujian swab, anda perlu sambung kuarantin sementara menunggu keputusan anda keluar. Sekiranya ia negatif, anda perlu sambung kuarantin sehingga 10 hari. Anda akan dipanggil untuk menjalani ujian calitan yang kedua, kemungkinannya pada hari yang ke-8. Sambung kuarantin selama 10 hari dan sambung ujian penilaian kesihatan kendiri selama 14 hari. Jangan keluar rumah, jangan eksposkan diri anda kepada sesiapa pun dalam masa 10 hari ini. Okey? Jangan keluar tau. Stay at home.